Kasa. Pada awalnya, kami telah menjalankan pengajaran secara konvensional selama 2 minggu dengan menggunakan model pengajaran pencapaian konsep attainment yang terdiri daripada 3 fasa berikut. Dapatan analisis menunjukkan 66.3% pelajar masih mempunyai masalah menyelesaikan soalan berkaitan topik pengamiran. Soalan pertama yang pelajar selalu hadapi dalam menyelesaikan soalan pengamiran ialah pelajar tidak menulis langkah-langkah jawapan dengan betul. Contohnya, langkah pertama, pelajar akan menyalin soalan. Langkah kedua, pelajar mula mengkamir fungsi yang diberi dan menulis simbol pengamiran. Jadi di sini, pelajar tidak jelas bila untuk tidak menulis simbol pengamiran. Selain itu, berdasarkan kajian-kajian yang telah dijalankan sekitar tahun 2005 hingga 2014, terdapat pelbagai kesalahan lain yang dapat dikenal pasti. Antaranya, pelajar menghadapi kesukaran menyusun strategi bagi menyelesaikan masalah pengamiran. Objektif KASA 1.0 adalah membantu pelajar untuk menyelesaikan pengamiran dengan menggunakan peraturan asas, kaedah penggantian, bahagian demi bahagian dan pecahan separa dengan berpandukan algoritma yang betul. Manakala objektif KASA 2.0 memfokuskan supaya pelajar dapat menguasai keseluruhan konsep pengamiran termasuk soalan aplikasi seperti mencari luas dan isi padu janaan. KASA ialah satu modul PDP yang disusun bertahap dan direka khusus untuk topik pengamiran yang lebih berkesan. Ia terdiri daripada 4 fasa iaitu Construct, Algorithm, Summarize dan Apply. KASA berpandukan kepada model pengajaran langsung yang terdiri daripada 5 langkah iaitu penentuan set, penerangan atau demonstrasi, praktis atau latihan terbimbing, maklum balas dan amalan atau praktis lanjutan. Berikut merupakan prototipe yang telah kami hasilkan bagi setiap fasa. Kami menggabungkan perisian seperti Microsoft PowerPoint, Excel dan Articulate Storyline yang mana adalah percuma. Mari kita teruskan dengan penggunaan modul KASA dalam PDP. Fasa pertama iaitu Construct. Pada fasa ini, para pelajar perlu membina kefahaman konseptual dalam topik pengamiran berpandukan kepada nota digital. Pada fasa kedua, pensyarah memberikan dan menghuraikan beberapa contoh penyelesaian pengamiran. Kemudian, pelajar diminta untuk mengkaji strategi untuk menyelesaikan soalan sebelum template algoritma diperkenalkan. Seterusnya, pelajar menyelesaikan beberapa soalan pengamiran menggunakan template tersebut. Let's take a look at how can this template of algorithm help us to solve integration problem. Let's say we have a question integral of x times ex squared ex. First thing first, you have to know that this question has two different functions, which are polynomial and also exponential function. Therefore, there is no base that we can use to solve this problem. Then, let's proceed to substitution method if it is applicable. So we have to look at all the four general form. If the question can be compared to any one of these general form, therefore we have to use substitution method to solve this problem. Okay, let's look at all the general form. Oh yes, I can see the third general form has exponential function. Bear in mind, fx and f prime must be the same function. So in this question, I have x squared as fx and f prime also a polynomial function. Therefore, this question can be solved by using substitution method. Let's proceed. Just write down the question in the green box. Then just follow all the algorithm until we get the answer. Step 1, let u equals to fx. According to the general form, the u comes from the power of the exponent of exponential function. So for this case, u as x squared. The second step, find the derivative of du per dx. So I have to differentiate the u and also the x squared. So I'm going to get 2x. And then express du or dx I subtract. So I can choose to express du or dx. For this question, I would like to express x dx as du over 2. Next, substitute all the x in the question in terms of u. Back to this question, originally I have x times e power of x squared dx. From the previous step, I know that the x and dx, these two things, will be replaced
by du over 2. What we have? Now we have the integral sign in front of the du, and I will replace the x squared as u. So I'm going to get eu for this stage. And then step number 5, integrate the function in terms of u. So I have to integrate e to the power of u. I'm going to get e to the power of u, again, over 2. Don't forget plus c for independent integral. The last step is substitute u with fx. As we know, the u is x squared, so the final answer is going to be e x squared over 2 plus c. That's it. Pada fasa ketiga, iaitu summarize, pensyarah bersama-sama pelajar membuat rumusan melalui aktiviti-aktiviti menarik seperti flip card, match dan drag and drop. Fasa terakhir, apply, adalah di mana kefahaman para pelajar diuji melalui tugasan berkumpulan untuk menyelesaikan soalan aplikasi pengamiran. Permainan drag and drop ini memerlukan pelajar untuk menyusun algoritma jawapan dalam susunan yang betul. Seterusnya, impak yang positif ke atas pelajar setelah menggunakan KASA dapat dilihat melalui peningkatan markah ujian pra dan pasca. Modul KASA merupakan modul yang telah disusun berperingkat dan lengkap, sedia digunakan dan menjimatkan masa. Hal ini membantu dan memudahkan para guru dalam melaksanakan pengajaran mereka. Just tengok, okay, apa yang boleh kita komen. So, adalah FM yang komen, dia kata yang bagusnya, okay, pesyarah ni buatkan step pada student untuk follow. So, lepas tu, kemudian tengok bentuk pula, dia pilih macam mana, kemudian follow step. Flow tu memang tak ada masalah, memang okay, tak ada masalah. You buat kan, you nak memudahkan pelajar untuk direct, kita panggil directed learning lah kalau ini. Tak di apply untuk course degree. Tunjukkan dia jalan macam mana kita memula menjawab soalan tu. Jadi macam template madam ni yang step 1 choose you equal to fx. Lepas tu kadang-kadang dia terstuck di sana madam. And then dia dah tahu buat apa. Jadi guna madam punya template ni dia boleh tahu step 2, step 3 dan seterusnya.